daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi kata tiap-tiap ruas tulang kita. Tiap-tiap ruas tulang. Jari saja ada berapa ruas tulang. Tiap-tiap ruas tulang kita ni ada bahagian sedekahnya. Kullu yawm tatlu'u fihi syams. Setiap pagi terbit ya matahari, kita depan kita ada pintu-pintu untuk kita buat pahala sedekah. Bangkit pagi ya, start dah, meter kita jalan dah. Apa kebaikan kita buat, meter kita jalan. Dia rekod semua. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya'dilu baina ithnaini sadaqah. Kalau dalam sehari itu daripada bangkit pagi sampai kita nak tidur malam, kita ada buat satu benda. Apa dia? Kita tahu ada kawan kita dua orang masam muka. Ada kawan kita dua orang ni tak tahulah terentak hati kok mana, tak tahu dia jadi sumbin macam mana ke apa ke. Kita try cari jalan bagi dia baik balik. Kok mana pun lah kita carilah jalan, janji dua kawan kita yang sumbin ni, yang jadi masam muka ni, yang terentak hati ni berdamai. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata baginya pahala sedekah. Tak payah bawa keluar duit, tak payah pukul cek 1,000, tak payah bawa keluar duit 100, tak payah bagi 10 ringgit kau, tak payah. Kita pi damaikan dua orang yang ada perselisihan ni, dapat pahala sedekah. Nabi kata, "Wa yu'inur rajul 'ala dabbatihi fayahmilu 'alayha." Satu kawan nak naik kereta, nak naik kenderaan. Kalau zaman dulu dia nak rabat naik unta, dia nak rabat naik kuda, dia tak boleh, dia ajus, dia satu orang yang lemah. Pitulung dia, tolong angkat dia bagi dia boleh tapak naik atas kenderaan. Itu pahala sedekah, Nabi kata. Jadi bahan tak gambar kat saya, gambar Al-Fadhil apa, Dato' Ustaz Ismail Kamus. Dia umur 71 lah ni, 71, uzuk dah. Di masjid naik wheelchair, patolak dia pergi ceramah. Nah, semayang dia nak turun duduk di lantai kat semayang. Lepas tu nak bangkit nak naik atas wheelchair balik tu tak lah lah. Nak kena orang papa dukung dia ambil buk atas wheelchair. Pitulung tu, pitulung angkat dia bagi dia duduk atas wheelchair dia, pitulung angkat dia bagi sedekah, Nabi kata. Tuan-tuan, kebaikan ada di mana-mana. Kita nak buat, tak buat. Tapi malangnya kita ni, hak kebaikan tu ada depan mata ni kita tak buat, kita duduk buat dosa. Kita mengembangkan fitnah, kita jadi batu api bagi orang bergaduh, berkelahi. Itu yang kita pergi buat. Depan mata kebaikan tu ada, kita tak buat. Nabi SAW kata, bangkit pagi aja, pintu-pintu kebaikan penuh tu ada depan kita. Hang buatlah apa pun, semua tu pahala sedekah. Aw yarfa'u 'alayha mata'ahu sadaqah. Ataupun satu orang duk pegang barang, kita tolong pergi pegang barang dia, tolong bawa pergi buahlah kereta dia, sedekah, Nabi kata. Tak payah buat keluar modal duit, tak payah. Riang ada sikit tu aja, kita pergi buat pahala sedekah. Macam orang buat keluar duit bagi kat orang. Wal kalimatu tayyibah sadaqah. Nabi kata paling-paling tidak, cakap yang baik-baik, sedekah, Nabi kata. Paling-paling tidak, cakap yang baik-baik, sedekah. Paling-paling tak ada, tak usah cakap tak elok pun dah dikira kebaikan. Wa kullu khutwatin yakhthuha ila shalah sadaqah. Nabi kata dan tiap-tiap tapak, tiap-tiap langkah yang kita langkah nak pergi ke masjid, itu sedekah. Pada rumah kita, kita jalan kaki mai, daripada tempat parking kita, kita jalan kaki mai, setiap langkah itu sedekah. Kata ustaz, habis macam saya mai parking pun tepi rapat, tepi tangga ni macam mana, tak ada tapak. Rolling tayar tu sedekah. Ya mahal lah ni tuan-tuan. Takkanlah Allah tak ambil kira kita duk belanja duit minyak, duk main masjid, duk main duduk, duk itikaf dalam masjid, duk dengar Quran, duk dengar hadis ni. Takkanlah Allah subhanahu wa ta'ala tak bagi pahala dekat kita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yumitul adha anit tariq sadaqah. Nabi kata hang tengok ada satu benda apa ke atas jalan, ambil buang, sedekah. Tengok orang buang botol mineral ke, tengok orang pi buang apa satu, apatah lagi, paku, benda hak boleh menyakitkan orang, kita ambil pi buang pi dalam parit ke apa, ataupun ambil boh lah pakai motor balik pi buang dalam tong sampah rumah kita, sedekah. Jangan terkejut di hari akhirat esok, kita duk kenal di atas dunia, dia bukan orang ada duit. Tapi di hari akhirat esok, pada hari hisab esok, tengok-tengok hisab amalan dia, dia ni didapati orang yang banyak sedekah. Jangan kita duk terkejut. Aku duk tahu kata dia orang susah, dia bagi sedekah kat mana? Rupa-rupanya dia ikut hadis Nabi SAW. Benda-benda baik yang dia buat itu dikira sebagai sedekah.